Hey guys, ini nak share macam nak buat daging harimau menangis. Jom kita mulakan. First masukkan gula perang, bawang putih, lada hitam, garam dan juga minyak bijan, and then sos tiram dan juga lada putih. Lepas tu kacau-kacau. Perapkan dengan daging selama 2 jam tak pun setengah hari. Lepas tu kita bakar selepas dah siap perap tu lah. Okey, lepas kita bakar selama 10 minit tak apa, kita masak atas dapur je pun boleh cekak. Masukkan bawang putih, lepas tu masukkan cili padi 10 tangkai. Okey, lepas tu kita masukkan sos tiram dan juga cuka dan juga gula, garam, jus limau nipis, dan kacau-kacau. Ni kita buat sos je lah. Dan dia masukkan daun ketumbar. Okey, dah siap dah daging harimau menangis. Okey guys, selamat mencuba. Rasa masam-masam pedas.